This is your champion. Are you up? No, no way. Just exploring over there. Viene. Go offline, go por eso, go offline. Jum. Tapi tengok lah si Mafi tu. Oh, aku punya kesian aku. Kesian aku. Kesian aku. Aku memang tak ada advice. Ya betul. Fly fighter, the end is decided. Aku ini sekali, aku ini sesuara aja lah. Aku sesuara. Sudah main Call Duty. Your champion. Pain, death, nothing phases me. Knowledge is power and pain. Banyak je lag. Aku tak ada lag ni. Fikir Papa GB fi. Kenapa? Oh, lu tak main kan? Nanti dia mesej nanti lepas tu kan? Nanti dia hantar stiker tu. Nangis. Tentu.
Kau tu dia kacau kita kan? Jangan kick dia. Asal main firing range? Aku dah masuk dah. Aku tunggu korang. Cepat. Hafiz suruh lah orang dia tengok Hafiz tu subscribe channel aku juga. Juga aku bus. Korang cepat! Aku nak tukar sama-sama apa. Singapura apa? Okay. GC1 apa? GC1 ya. Hello. Hello! Kampung. Hari Ahad dia balik. Weh, Ahad raya tu. Kau nak kenapa? Tak betul. Dia cakap Ahad dia balik. Ya, tapi Ahad raya. Dia cakap Ahad. Tapi Ahad dia balik. Ahad dia balik tapi aku pun tak tahu. Dia yang cakap dengan aku. Ahad dia nak balik. Our path is made today. I know where we want to be. Follow me. Excellent. Time to destroy more opponents. Introducing your champion. Hey guys. Hey, try to move me. Hey. It'll be fun. Gila. Why? I caught the wind this time. Ah, kalau master Rafiq. I come back if you're ever looking for a Mirage Chua. Oh, that's what you fight three of me at once. Master. If that's what that means. I didn't mean. Hostile over there. Mana? Dropping in. Sorry ya, Papa Nibi. Kita dah full lah. Kalau aku dekat dapur, kalau aku dekat, aku pergi situ. Jadi aku tu aku masuk parti yang kunci. Aku tiga orang ni ah. Dia tak gerak. Dia nak gila. Aku ada bunuh seorang je. Dia seorang je. Sama. Aku pun dapat bunuh seorang ni. Mana nak? Oh, sini. Dah nak wingman. Semua nak wingman. I require sniper. I like it. Body shield here. Get it. Well, I don't need ammo, I guess. Maybe something good this way. Enemy over there. Yeah, don't push around. Don't push around. Your gratitude is grace. Vicky, turn it down.
Aku nampak dia naik jumpet. Weh, look, dragon ada kotak emas tu. Mana lah? Dragon ada kotak emas. Nice, dia drop. Mana dia, mana dia? Udah mati dah. Ada satu kat lapan. Aku tak guna ni. This won't hurt. Hold on. One second. We got this. Aku loot Avenger. Sekejap, aku nak ambil kotak emas yang aku tembak tadi. Ambil lah. Sekejap, aku tengok ada apa. Tapi aku tak ambil emas tau. Aku tengok je ada apa. Kotak tadi. Naga warna emas. Mana? Di mana weh? Tak tahu. Jangan fight ni, jangan fight. Mana ni? Tak tahu. Tak, kotak emas. Tapi aku tak nampak ni. Ada body ni. Sini. Ambil tarik. Tolong naik atas tu. Aku buat zigzag tak? Aku buat zigzag. Thank you. You're welcome. I love you too. Dah tengok ada apa. Jangan ambil lah. Sebab ada yang shoot. Ni on. Oh, ni. Alah. Tak biasa. Aku ada wingman. Aku ada wingman ni. Oh, dah sikit. Alah kat ni lah. Ada orang tu kat ABC. Oh, tu. Okay. Bapak tu decoy. Bapak curi pin. Aku nak finish je. Kita lari. Nah, dah. Defy aku semua tu. Ambil lah. Kenapa? Aku ada 8 ni. Okay, fine. Kalau aku bagi yang 8 ni, aku dah tak ada dah. Oh, ada kita dalam sering. Kau tu kuat lah, kenapa? You're welcome. I love you too. Recharging my shields. Asal sekel sekel. Ya aku tahu. I need this thing to play. Aku biru purple biru purple. Ni ada sniper ammo. Hey friends, I've got sniper ammo here. Aku nak sikit sniper. Happy to help, friend. Ni pergi sini. Let's go this way. Thank you. The gods will bless us both this day. Kena up.
Aku nak energy ammo. I need energy ammo. Ya, aku tadi kan. Ada yang skull piece sebab aku dah ada. Ya, aku pun ada skull piece. Aku ingin. If you choose. Kau nak shield otik. Tunggu lah. Ini dia. Salah ni tu mak. Bagi kan aku. Tak. Eh, tak lah. Mana eh. Ni energy ammo. Ni energy ammo. Kau kan cakap tadi nak energy ammo. Tapi ammo. Kau ada 300. Kau ada berapa? Aku ada 98. Ambil sikit. Ni ambil dia. Aku ambil 20. Kena. Dah bawa balik. Weh, ada gistrek. Weh, ada gistrek. Weh, jangan pergi. Jangan pergi. Hati-hati ada gistrek. Tembak je lah. Oh. Siapa bunuh kostik tu? Aku. Nice. Eh, aku diikut kau kat sini. Jauh lah. Kostik tu body shield level 1 kot. Ya. Aku nak bagi kau wingman boleh? Macam ada orang buat black market tu. Bukannya. Tak tahu aku nampak macam ada scan macam tu. Kan biasa black market ada macam tu. Tahu tapi scan tu katnya. Tak tahu, aku tak tahu. Habis kau nampak tu katnya. Aku nampak dekat rumah tadi tu. Rumah kecil tadi. Itulah maksudnya. Ah, message tu. Belum. Ambil. Wingman. Aku nak suruh. Betul, ada tu pula. Sekejap. Boleh ambil barang kau tak dia. Sebab ni ambil skop nak. Body shield. Kau ambil tu dulu lah. Nanti kau jumpa body shield hebat. Aku baru bagi kau. Dulu. Dah aku dah bunuh dia. Eh, ada friend tak?
Kena shotgun ammo ada tak? Shotgun ammo? Tak ada. Okay. Oh. Ada orang kat atas ni. Weh, dia ada kereba weh. Dia ada kereba. Korang kereba tak? Weh, kalau korang nak naik jibang ni atas. Tepi. Jibang. Ini apa? Di below. Tak ada satu sini. I have a feeling someone's watching us. Yang korang? Ada kill banyak tadi. Tak bunuh Mirage, ada Mirage sini. Yang korang? Recharging my shields. Taking shots. I killed an enemy. Enemy over there. Hostile over there. Wah, satu squad. Kita boleh design kat atas tu. Jom sini sebenarnya. Tapi cuma. Eh, ada scope pisau lagi satu. Tak payah tag dulu. Dah aku nampak dari situ pasti. I am taking fire. Aku tak ada shield. Ambil je lah. Aku ambil barang ni. Cepat. Lichem ni, 5 kill. Korang berkill, korang kosik. Aku 7. Kosik.
Ah, itu lah kosti aku nampak tadi, dia tiba. Ni nanti tiba. Oh, ni ada lagi, ada lagi, ada lagi. Mati dulu. Nice, nice. Kill first aid, kill first aid. Can you see revive aku, please? Sekarang, revive aku. Sekejap, ada post-it. Jadi, nak dash aku ke mana. Guys! Champ, guys! Gigi, guys! Oh, itu last squad, eh? Gigi, apa? Dengan... itu last squad. Dengan aku. Gigi, Gigi, guys! Oh, nombor sana. Kita full. Gigi, dua. Aku dua. Banyak damage. Aku 5 kill. Aku 5 kill. Tak banyak damage, guys. Aku satu kali main. Berapa? 99, guys. Pause. Ready Rin. Kalau nak tu akhirnya tu dia beberapa. Oh, ini cepat.